tuan-tuan dan perempuan, ibu-ibu, bapa-bapa yang saya hormati, yang saya kasihi sekalian. Saya Masa Bayu, setelah sekian lama tidak ke udara, hari ini saya mengambil satu kesempatan untuk dapat berdiskusi dan juga berkongsi perjalanan ilmu, khususnya dalam suasana hari ini yang penuh dengan kekeliruan dan kecelaruan. Pak Mulyadi, ya, teman-teman yang masih lagi ternanti-nanti di mana Masa Bayu sekian lama menghilang, ya. Jadi hari ini ingin saya sekali lagi bersama-sama dengan bapak-bapak, tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, ya, menjelaskan tentang persoalan-persoalan yang masih lagi berlegar di antara diri masing-masing, persoalan reality dan persoalan fantasi. Tuan-tuan dan perempuan, ya, ibu-ibu, bapak-bapak, kita masih dalam suasana yang belum lagi memiliki ketentuan yang khusus. Apa yang sedang berlaku di seluruh dunia hari ini adalah situasi yang sepatutnya telah membuka ruang kepada suatu jalan yang membawa kita kepada penyatuan, membawa kita kepada satu hubungan langsung yang tidak ada lagi perbalahan. Ini yang sepatutnya difikirkan oleh masyarakat hari ini. Ini yang sepatutnya diambil sebagai satu wadah, sebagai satu signal, ya, signal daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Betapa kita hari ini berada dalam suatu ruang yang penuh dengan perpecahan, perbezaan pendapat, perbezaan pandangan, perbezaan politik, dan begitu banyak sekali prasangka-prasangka ataupun dalam arti kata lain melihat keburukan-keburukan pihak-pihak yang lain, sehingga akhirnya jurang itu semakin jauh dan menyebabkan kita berada dalam situasi yang penuh kecurigaan. Curiga buka mata, curiga tutup mata, curiga buka mata lagi, curiga. Dalam arti kata lain, hidup kita itu seumpama diselimuti dengan keraguan, kecurigaan, ketakutan yang tidak mempunyai asas, tidak mempunyai dasar yang jelas. Untuk makluman ibu-ibu, bapa-bapa sekalian, saya sebenarnya memfokuskan diri dalam pembangunan ekonomi, sistem ekonomi yang akan membuat satu laluan kepada semua, termasuk bapa-bapa, ibu-ibu yang terkesan dengan pandemik, terkesan dengan suasana kecelaruan politik, kecelaruan sosial dan sebagainya. Maka saya telah memberikan ruang dalam situasi hari ini bagi diri saya membangunkan software, aplikasi yang boleh membantu masyarakat melalui kesukaran hari ini, yakni khusus kepada kelangsungan hidup. Jadi disitulah wujudnya satu aplikasi yang saya namakan Jom Dapur. Jom Dapur merupakan satu aplikasi yang boleh digunakan di telefon sahaja, ya, smartphone, sama ada platform Android, Huawei ataupun iPhone, ya, iOS. Jadi telah pun siap dan boleh di-download, boleh di-install di Google Play Store, boleh di-install di App Store dan juga di App Gallery. Jadi boleh digunakan untuk berjual beli. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa, boleh berjual beli lewat telefon saja, tidak perlukan apa-apa kerana telah disediakan semua di situ untuk berjual beli, untuk mendapatkan pembelinya juga di situ, untuk menjualnya juga di situ. Tidak lagi perlu keluar dari rumah, tidak perlu lagi mengambil masa ataupun mengeluarkan ongkos, mengeluarkan uang untuk keluar membeli barang di supermarket ataupun di kedai-kedai yang ada di luar dalam saat pandemik. Jadi itu di antara usaha yang telah saya kerjakan dan itu yang menyebabkan saya agak lama tidak dapat
membuat video-video YouTube untuk kesinambungan kisah-kisah akhir zaman. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang apa yang telah saya lakukan, dan hari ini saya mengambil ruang sedikit untuk berkongsi satu kisah perjalanan yang mana kita sedang berada di zaman yang terakhir dalam kehidupan manusia, iaitu menceritakan apakah yang sebenarnya perlu kita lakukan dalam saat hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, ibu-ibu, bapa-bapa, pertama sekali ingat kepada Allah. Apa juga yang kita tempuh hari ini, ia tidak akan berlaku dengan sia-sia. Sama ada mungkin kita lihat itu sebagai satu wabak ataupun sebagai suatu penyakit ataupun kecelaruan dalam aspek natural, dalam aspek mother nature ataupun lingkungan. Dengan adanya penyakit-penyakit yang semakin mengganas di seluruh dunia, lihat perkara itu sebagai satu signal daripada Allah kepada kita untuk kita mula muhasabah diri, untuk kita mula mencari. Kerana hakikatnya mencari itu bukan mencari apa? Mencari di manakah ilmu, pelajaran yang boleh kita ambil untuk melangsungkan kehidupan kita di dalam situasi yang sebenarnya memenuhkan perjalanan manusia di atas muka bumi. Hikmahnya itulah ujian-ujian yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, syurga Allah itu mahal, ya. Syurga Allah itu terlalu mahal. Indah seindah-indahnya, tidak ada satu perkataan yang mampu kita gambarkan. Betapa junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW telah meletakkan dirinya di dalam situasi yang sangat-sangat sukar, melalui ujian yang begitu sukar, semata-mata ingin memberikan suatu jawapan kepada kita semua, termasuk diri saya sendiri, ibu-ibu, bapa-bapa sekalian. Apakah jawapannya? Jawapan untuk kita kembali kepada Allah. Jawapan untuk kita dapat memahami matlamat hidup kita di atas muka bumi. Matlamat kenapa kita ada di atas muka bumi. Apakah sebenarnya? Maka itulah tuan-tuan dan puan-puan, perkara yang pertama sekali, ingat pada Allah atas apa yang berlaku pada kita saat ini. Tidak berlaku itu kerana Allah ingin menghukum kita. Bagi mereka yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah dan Rasulnya, hendaklah meyakini setiap sesuatu yang berlaku pada hidup kita saat ini ada hikmahnya. Berulang kali dalam Al-Quran Allah telah menjelaskan betapa tidak beriman seseorang itu selagi ianya tidak diuji. Sebagaimana yang saya katakan tadi daripada awal, betapa syurga Allah itu mahal. Jadi nak masuk tempat yang mahal, kawasan yang mahal, tiketnya mahal, tuan-tuan dan puan-puan. Biayanya untuk masuk membeli tiket itu sangat-sangat mahal. Dan tiket itu ada di syurga secara khusus, tetapi untuk sampai ke syurga, tiket itu dibawakan kepada kita untuk menjadi sebagai satu jambatan, yaitu di dunia. Kita ada di dunia, tuan-tuan dan puan-puan. Tiketnya itu ada di syurga. Jadi kita nak mengambil tiketnya itu datang ke sini supaya kita bisa masuk ke dalam surga. Kita boleh masuk ke dalam surga. Caranya taat kepada perintah Allah dan Rasulnya. Maka tiketnya itu ada di dalam bentuk yang jelas pada kita saat ini, yaitu Al-Quran dan Sunnah junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW. Saya tahu saya bukan seorang ustaz. Saya adalah seorang saintis. Saintis yang sentiasa memikirkan begitu banyak kelebihan-kelebihan, keajaiban-keajaiban penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang sebenarnya menjadi sebagai panduan kepada kita jika kita mahu berfikir. Buangkan segala hasad-hasad dalam diri kita. Buangkan segala rasa diri lebih hebat daripada yang lain. Buangkan segala situasi-situasi yang merasakan kita adalah kelompok yang benar. Buang itu semua. Kerana sesungguhnya kebenaran itu milik Allah.
Allah yang akan menentukan siapa yang benar, siapa yang tidak benar, dan itu hanya terbukti apabila sampai di padang mahsyar nanti. Saat di mana manusia akan dihimpunkan, lalu dia akan diberikan dengan satu penilaian oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seadil-adilnya. Karena walau sebesar zarah keburukan yang kita lakukan di atas muka bumi, Allah akan ambil hitungannya. Sebesar zarah kebaikan yang kita lakukan di atas muka bumi, Allah tetap ambil hitungannya. Maka di sini tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan berfikir secara rasional, berfikir dengan practicality. Gunakanlah akal anugerah yang Allah berikan kepada kita untuk kita mula melihat realiti bahawa kita tidak akan mampu menempuh suasana hari ini, ujian hari ini, sekiranya kita lepaskan tali Allah Subhanahu wa taala. Apakah tali Allah? Al-Quran Karim. Kita pegang kepada tali Allah. Ikat tali Allah itu pada kita sekukuh-kukuhnya. Lilitkan kepada tubuh badan kita. Tidak cukup gigit dengan geraham kita. Jangan sampai terlepas. Karena hakikatnya tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, zaman ini zaman fitnah. Segala perkara yang ada di sekeliling kita adalah fitnah belaka. Fitnah-fitnah yang akan memisahkan di antara fantasi dan realiti, dan diterbalikkan. Yang benar menjadi salah, yang salah menjadi benar. Maka untuk kita mengatasi perkara-perkara ini, tidak ada cara lain, tuan-tuan dan puan-puan. Bukan ada pada manusia, bukan ada pada tumbuh-tumbuhan, bukan ada pada makhluk-makhluk yang ada di sekeliling kita, bukan pada bulan bintang. Tetapi semua jawapan itu ada pada Allah Subhanahu wa taala, yang menjadikan sekalian alam, yang menghidupkan saya, tuan-tuan dan puan-puan, dan semua makhluk, dan mematikan semua makhluk-makhluk. Saya dan semua tuan-tuan dan puan-puan juga akan sampai pada saat tersebut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yang berjiwa pasti akan menemui maut, menemui mati. Maka itu akan berlaku, tuan-tuan dan puan-puan. Soalnya hari ini kita masih bernafas. Untuk apa kita saling berbalah atas perkara yang tidak jelas? Sedangkan Rasulullah SAW telah pun meninggalkan kita sebesar-besar mukjizat yang tidak ada tolok bandingnya. Ia ini telah meninggalkan kepada kita Al-Quran, kalam Allah, dan sunnah beliau, sunnah junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW. Ia ini pelaksanaan atas apa yang beliau lakukan sebagai suatu pembuktian, sebagai suatu contoh tauladan. Ia ini contoh tauladan yang berpandukan Al-Quran. Saya terpanggil sebenarnya dengan suasana pada hari ini. Saya masih tidak dapat lagi bergerak ke mana-mana, masih lagi di Kuala Lumpur. Bercadang-cadang juga untuk kembali semula ke Istanbul, ya. Bercadang-cadang juga untuk melawati kawan-kawan Indonesia, di India, di Uzbekistan, dan ramai lagi. Tetapi saya berada dalam situasi yakin sama sebagai tuan-tuan dan puan-puan, tidak dapat kita bergerak ke mana-mana. Maka di sini datang persoalan, kenapa jadi begini? Apakah hikmah di sebalik Allah memenjarakan kita dalam kehidupan yang sebenarnya kita masih hidup? Kita melihat, mendengar kisah bagaimana penjara, bagaimana mereka yang duduk di dalam penjara, mereka tidak bebas. Mereka hanya berada dalam satu ruang yang kecil, 10 kali 10 ke contohnya. Kecil saja satu ruang bilik yang tidak mampu bergerak ke mana-mana. Duduk di situ saja. Maka kita sedang melalui proses yang sama, cuma dalam skala yang berbeza. Kita tidak mampu keluar lagi ke kawasan-kawasan yang selama ini kita bebas keluar. Kita tidak mampu lagi bergerak ke tempat-tempat yang selama ini tidak ada halangan bagi kita.
Hari ini tak boleh lagi tuan-tuan dan puan-puan. Maka saya melihat diri saya hari ini, bagaimana saya harus pulang ke Istanbul, bagaimana saya harus pulang kepada sahabat-sahabat ataupun tugasan-tugasan saya di sana yang terbengkalai, terhenti kerana saya sedang berada di Malaysia. Maka ini membawa kepada satu persoalan dalam diri. Apakah persoalannya? Apakah hikmah? Itu persoalan yang datang. Apakah hikmahnya ya Allah? Yang Engkau letakkan diri ini di satu tempat, di satu kawasan sahaja. Maka disitulah datangnya peranan-peranan akal yang Allah berikan kepada kita. Hati yang sentiasa meletakkan tauhid kepada Allah, dan akal yang sentiasa memikirkan apakah yang perlu dilakukan untuk mendapatkan satu perkara yang membawa kebaikan kepada diri sendiri dan kebaikan kepada sekeliling. Karena itu haruslah jelas, harus bertepatan dengan hakikat bahawa ada sesuatu yang sedang Allah sampaikan kepada diri kita. Maka bila bercerita tentang apa yang saya fahami, maka saya mengambil atas diri sendiri. Maka diri sendiri dalam arti kata lain, saya mula bertanya, apakah manfaat yang boleh saya lakukan? Kenapa Allah menjadikan semua ini di saat saya sedang melakukan perjalanan ilmu yang belum lagi lengkap bagi diri saya? Pasti ada sesuatu yang perlu saya selesaikan di Malaysia terlebih dahulu. Maka di situ datangnya Jom Dapur. Saya bangunkan satu sistem yang hari ini alhamdulillah dalam tempoh 1 bulan ya tuan-tuan dan puan-puan, 1 bulan Jom Dapur telah pun dilancarkan, telah pun memiliki tidak kurang 1,200 peniaga-peniaga kecil yang telah pun berdaftar. Alhamdulillah. Maka telah dapat suatu wadah membantu mereka-mereka yang terjejas di dalam ekonomi, duduk di rumah tetapi masih boleh menjana pendapatan tanpa perlu berkeluar daripada rumah. Maka itu di antara sumbangan yang saya lihat boleh saya lakukan. Maka ini yang berbalik kepada persoalan, ya Allah, sesungguhnya benar, maha benar, tidak ada sesuatu yang Kau jadikan itu sia-sia. Tempoh yang panjang saya kembali ke Malaysia telah saya gunakan waktu-waktu itu dengan mula kembali kepada pembangunan, pengaturcaraan komputer. Saya membuat coding semula yang telah saya tinggalkan puluhan tahun, yang tidak lagi saya fikirkan sebelum itu untuk kembali melihat, membangunkan dan memikirkan persoalan-persoalan informasi teknologi. Rupa-rupanya kembalinya saya ke Malaysia atas untuk membuka kembali file-file yang lama, membuka kembali tugasan-tugasan lama yang tidak selesai. Maka di sini tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, kita merancang. Allah yang akan menentukan perancangan kita itu sama ada ianya boleh tercapai atau tidak tercapai atas usaha sendiri, tetapi hakikatnya Allah yang akan menentukan segala-galanya. Maka daripada situ kita harus kembalikan ke semula diri kita, yakni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan Nabi Muhammad itu sesungguhnya pesuruh Allah. Kita kembalikan diri kita kepada perjalanan Islam yang indah, perjalanan Islam yang begitu harmoni, dan itulah Islam. Bukan Islam dengan memperagakan pakaian-pakaian, memperagakan bahasa-bahasa dengan memberikan suatu rasa asyik, rasa yang nikmat, tetapi tidak ada suatu pelaksanaan khusus di dalam realiti. Islam itu membawa jurusan dua perkara yang khusus, yakni dunia dan akhirat. Maka di sini sebagai seorang saintis, sebagai seorang ahli teknikal, meletakkan posisi realiti
dengan dunia hari ini, dengan suasana hari ini, adalah sesuatu yang perlu difikirkan kepada penyatuan kembali kepada jalan Allah, jalan yang telah dituntun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perpecahan berlaku di seluruh dunia pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan. Mereka yang bukan ahli dinaikkan menjadi pemimpin, lalu berlakulah kekacauan. Mereka yang tidak ahli di dalam bidang keuangan diberikan posisi sebagai pihak yang menjaga keuangan. Mereka yang bukan ahli sebagai pemimpin bagi sebuah negara dinaikkan sebagai pemimpin, maka akhirnya berlakulah kerosakan. Dan kerosakan di atas muka bumi ini adalah atas tangan-tangan manusia, sebagaimana yang ada di dalam Al-Quran ayat tersebut. Maka kerosakan-kerosakan ini adalah tangan-tangan kita puncanya, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam arti kata lain, ini pilihan yang kita lakukan, yang kita pegang, yang kita ambil adalah atas diri sendiri. Maka saya menyeru kepada sahabat-sahabat di luar, bukan masa untuk menunjukkan siapa yang lebih betul, siapa yang salah, siapa yang dekat dengan Allah, siapa yang jauh, siapa yang paling dekat dengan jalan sunnah dan sebagainya. Kerana sesungguhnya, sebagaimana yang telah saya nyatakan tadi, kita berada dalam suatu situasi yang memerlukan kita kembali sebulat-bulatnya serahkan diri kita bulat-bulat kepada Allah. Tidak ada lagi formula yang lain, tidak ada lagi cara yang lain, tidak ada ilmuwan-ilmuwan mana di dunia ini yang dapat memberikan jawapan tentang realiti, tentang status yang sedang berlaku di dunia pada zaman ini. Hanya satu saja rujukan kita, hanya satu saja panduan yang boleh kita lakukan, iaitu kita kembalikan diri kita kepada Al-Quran, kembalikan diri kita kepada sunnah junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui kehidupan beliau, itulah panduan bagi kita, tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana beliau menempuh proses yang begitu panjang, menempuh begitu banyak halangan-halangan, namun di akhirnya Islam tertegak di atas muka bumi sampailah hari ini. Janganlah kita lepaskan nikmat Islam ini, tuan-tuan dan puan-puan. Islam bukan pada nama, Islam bukan pada pakaian, Islam bukan pada rasa, Islam bukan pada bangunan. Islam itu ada di sini dan ada di sini. Maksudnya, di sini Islamnya, di sini Islamnya, di sini Islamnya. Keseluruhan cara hidup kita adalah Islam. Way of life, ad-din, cara hidup yang sentiasa memastikan sekeliling kita makmur, memastikan tidak ada kezaliman, memastikan sentiasa harmoni, walaupun seekor semut sekalipun memiliki hak untuk hidup di samping makhluk-makhluk yang lain. Itulah Islam yang kita impikan. Bukan Islam atas jenama, bukan Islam atas seseorang, bukan Islam atas realiti kelompok, tetapi Islam adalah satu jentera, seumpama enjin, seumpama kereta yang akan membawa kita kepada destinasi yang mana menantinya junjungan besar kita, junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Maha Pencipta, yakni Allah Subhanahu wa taala. Semoga pencerahan sedikit daripada saya hari ini dapat sama-sama kita manfaatkan, dapat sama-sama kita jadikan sebagai satu lagi wadah di saat sedang menghadapi musibah. Salam sejahtera daripada saya.
masa Bayu.